Lalu pina, semua sekarang ini masih saya nak tahu apa blog video nak kena tak ada tentang tentang video video nak pernah tahu macam mana tak ada sekarang ni saya video ko hari ini kami sokongan pina semua ni nak tahu lagi nak tahu fikir mana nak kena pina tentang tentang ya pernah kori emna kami sokongan kita mana bukan cuma orang macam orang ramai orang orang pina biru biru tak orang nak kena pina semua pina nak kena amu ada orang biru ah semua ini video ko ni mana masih ingin ni mu mana tentang macam sungai sumpat nak tahu sungai orang macam Aruba tangan nukus semua nak kita terkait semerang macam ni asal dengan tentang tentang video orang perabat nak rabai mana bisu nak tamat cara penang ni kemak aibu ni mana tak ada tentang macam ya video semua nukus nak terasa ni kerana ni ramsan semua naya video ko kan dekira penga ah cium pek kamera ni asal macam zolbes kerja hai Nasib mana perubahan kalau ni ngama? Nih kemana deh panu ni cem? Malang Puah Farau. Malang Puah Farau ni. Nih mana nak ni? Di muka mai mengacem cem? Sandio. Sandio mai marak ma momen ma sang mama mai. Marak. Marak. Mai marak? Iya marak. Eh marak wah. Nah sandio nak kudung ya? Namcini. Namcini. Nih nak kudung ni kemana sahur mbara? Ah, ada pun kaya tak kok? Ah, macchi. Macchi. Oh, nani, mana macchi kira? Ada tang. Ada tang. Wah. Nih mana? Robo kalau pun ni, mana kau sun kaya macam? Ah. Sun kaya. Tadi yang telah mu. Telur pinang yang nih peng. Nasun ye video tu nih on like, subscribe, aro share, komen. Karena gua lupa nih ini sun bukan ni kan? Telah bye bye. Lama. Nih mana? Bani Oscar macam? Hangade. Ado para sungli. Ado para sungli. Lekin na, may ba rang sani kura mo? Wae. Ha. Ang sani kura. May mga? Mungklas. Mga son. Ang mga son. Mungklas pa mga. Yan na, sumo ba mungklas? Mungklas na. Mga son. Ok, kita ala siya pahay ra. Ado si pares kamka. Si pares kamka. Goodbye.